الله <سؤال> الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا وسيدنا ومولانا محمد الكريم وعلى آله وعطرته وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه أدى الأمانة وبلغ الرسالة dan nasih al ummah, dan kashf Allah bihi al ummah. Allahumma salli wa sallim, wazid wa barik ala habibina wa Alhamdulillah kita mengucapkan kesyukuran kehadir Allah subhanahu wa taala dengan rezeki daripada Allah kita dapat lagi bertemu pada hari ini dan kita menyambung perbahasan kita berkenaan dengan at-taksis Sebagaimana eh, yang kita semua sedia maklum Taksis adalah proses mengecilkan skop al-am Sebarang lafaz yang disebut ataupun telah dihukum bahawa dia adalah am Maksudnya di bawah kalimah itu ada objek-objek yang ramai, yang banyak Seperti Al-insan pada firman Allah Subhanahu wa ta'ala innal insana lafi khusr kalimah al-insan telah dihukum di dalam ilmu usul fiqh bahawa ini adalah kalimah ammah Lafzun ammun maka ketika itu dia akan memberi makna jami' ah, keseluruhan lalu dia akan diterjemahkan difahami sesungguhnya semua manusia dalam kerugian itulah fas am dia bukan merujuk kepada individu tertentu tapi merujuk kepada semua individu yang berada di bawah kalimah tertentu lalu datanglah dalil lain yang mengeluarkan beberapa objek yang sebenarnya berada di bawah kalimah am dikeluarkan daripada kalimah am diletakkan pula baginya hukum lain contohnya illal ladina amanu amilussalihat Orang yang beriman dan beramal soleh dia, sepat, dia sepatutnya berada di bawah kalimah al-insan Sebab dia juga orang dia, dia juga adalah manusia Namun dalam masa yang sama Manusia yang beriman dan beramal soleh telah dikeluarkan daripada al-insan Yang hukum asal al-insan adalah berada dalam kerugian Dalam api neraka Rugi Mereka dikeluarkan daripada kerugian diletakkan kepada satu hukum khusus iaitu mereka ini tidak rugi. Jadi proses mengeluarkan beberapa individu daripada lafaz am, lalu individu yang telah dikeluarkan ini diletakkan hukum lain itu dinamakan taksis. Dan alhamdulillah kita telah pun meneliti pada pertemuan uh, lepas bahawa taksis ini ada dua jenis taksis mutasil taksis munfasil. Taksis yang bersifat mutasil maknanya dalam ayat yang sama didatangkan umum didatangkan juga individu yang dikeluarkan daripada lafaz umum dalam ayat yang sama. Okey, contoh yang jelas-jelas tadilah innal insana lafi khusr illa allazina amanu ayat yang sama. Bukan surah lain. Bukan hadis bukan guna kaedah akal tapi daripada ayat yang sama illal ladzina amanu maka orang yang beriman dan beramal soleh dikeluarkan daripada hukum asal iaitu semua manusia dalam kerugian kalau tidak kerana kalimah illal ladzina amanu wa amilus tak berlaku taksis bila tak berlaku taksis orang beriman pun akan masuk neraka kalau ikut lafaz umum tadi eh? Okey, jadi itu adalah contoh muttasil. Muttasil pula dan satu lagi adalah munfasil. Munfasil kita akan jumpa selepas ni iaitu dalam ucapan Imam Haramain yang berbunyi wayajuzu takhsisul kitabi bil kitabi wal kitabi bisunnati was sunnati bil kitab was sunnati bisunnati wan nutqi bil qiyas. Itu adalah at takhsis al munfasil. Akan dibincangkan selepas ni. Pertemuan lepas kita telah pun membincangkan at-taksis al-muttasil yang at-taksis al-muttasil ada tiga tiga jenis pula. Jenis pertama namanya al istisna jenis kedua namanya asy jenis yang ketiga namanya at-taqidu bis-sifah. Contoh al istisna macam ayat tadi, ada kalimah illa ataupun ma ada ataupun ghaira. Itu semua adalah dinamakan al istisna yang kita terjemahkan dalam bahasa Melayu kita kecuali ya eh? orang Kelantan kata apa? kecuali ya eh? kecuali ya eh? betul tak kan? sebab saya dengar orang Kelantan sebut kecuali kecuali ya eh? bahasa orang Kelantan eh? okey adapun asyartu syarat yang dimasukkan di sini iaitu didatangkan satu hukum tetapi diikat dengan syarat maka fahamilah kita pun faham kalau tak ada syarat, tak adalah hukum Akrim Bani Tamimin In Ja'uk Contoh Akrim Bani Tamimin Bani Tamim ni Jauh sangat kan? <coughs> ya, kita buat yang lain Baik baru Akrim al -ma Mani Zee pula Ada sesama kita berhati Tengah sati pula Eh, ya. Akrim <coughs> al malayuin Orang Aceh kata orang Melayu kan? Kan? Ha, sebab kalau di Indonesia dibezakan orang Melayu lain, orang Jawa lain, dia ada dia, pemahaman kefahaman di Indonesia lain. Kita di Malaysia semua daripada daripada bangsa Melayu ni macam Minang pun Melayu, Aceh pun Melayu, Jawa pun Melayu, dia ada sikit perbezaan. Okeylah kita sebut akrim al-malayuyin in kanu salihin. Contoh, Akrim al-malayuwiin Al-malayuwiin Itu adalah isim jama' ada alif lam Dan kita dah belajar Lafaz jama' Baik jama' muzakal salil ke, mu'adna salil ke, jama' taksir ke Kalau ada alif lam Dia Kita boleh kata Dia ada Satu uh, kemampuan Untuk menjadi lafaz umum Bila saya sebut Akrim al-malayuwiin Buliakanlah orang-orang Melayu seluruhnya. Kenapa saya datangkan seluruhnya? Sebab lafaz al-Malayuin itu adalah lafaz jama' ada alif -ad lam al-istighraq, maka dia akan memberi makna semua. Muliakanlah semua orang Melayu. In ha. bukan kecuali sekiranya sekiranya in in kanu salihin sekiranya mereka adalah orang-orang salih. Jadi ketika itu syarat ingkar musalihin telah mengeluarkan sebahagian orang Melayu. Maka berlaku taksis. Kalau kalaulah saya cakap akrim al-Melayuwiyin sampai takat tu saya ucapan saya, maka tak kira dia orang soleh ke, dia orang toleh ke, soleh ke, toleh ke, semuanya hendaklah kita muliakan. Dia akan memberi makna semua sekali tanpa kecuali. Apabila saya kata in kan musalihin sekiranya dengan syarat mereka adalah orang-orang soleh maknanya kalau orang Melayu yang tidak soleh maka tidak perlu dimuliakan. Ini contoh eh. Ini contoh. Kalau orang nak petikan contoh ni boleh eh kata walahuk karamna bani Adam. Kami telah memuliakan bani Adam eh. Jadi semua anak-anak Nabi Adam tu hendaklah dimuliakan. Dia jahat memang dia jahat Tapi kita tak tahu di akhir hayat dia macam mana ha? Mungkin di akhir hayat dia Dia menjadi minkibari awliya Sebab tu kita tidak boleh memandang buruk Kepada mana-mana kaum muslimin Hatta kepada yang bukan Islam sekalipun Sebab kita tak tahu akhir hayat dia macam mana Entah-entah mereka Menjadi wali Allah lebih besar daripada Orang yang peringkat awal membenci mereka Inna ahadakum يجمع خلقه في بطن امه أربعين يوما ثم يكون في ذلك علقة مثل ذلك ثم يكون في ذلك مضغة مثل ذلك ثم ثم ين... يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح, في... فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتبه ورزقه وأجله وعمل وشقي أو وعمله وشقي الأوسعين فهو الذي لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها أدوغا Sepanjang hidup dia nampak baik <coughs> Tapi akhir hayat dia berubah dia menjadi Mati dalam keadaan su'ul so khatimah Wa inna ahadakum la ya'amalu bi'amali ada pula di kalangan kamu yang amalan dia amalan ahli neraka. Tengok orang tengok, hmm. Nak ke mana agak-agaknya dia ni? Nak ke jahanam eh? ke, nak ke wild nah ke, wa ke nak ke apa agaknya? Tak nampak dah ke syurga tu kan? Perangai jahat ya amat. Wa inna ahadakum la ya'malu bi, ha bi amali ahli an hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira. Fa isbiku alayhi al kitabu fa ya'malu bi amali ahli al-jannah fa yadkhulha. Innamal a'mal bil khawati dalam hadis yang lain eh? ada orang pula jahat tapi rupa-rupanya Allah mengetahui yang dia di akhir hayat berubah nak dekat meninggal dia berubah akhirnya dia mati dalam keadaan husnul khatimah eh? jadi kita tak tahu apa nasib kita sebab tu kata pada tu Syekh Husri bin Husdi orang yang telah berjaya meninggal dunia sebagai seorang muslim dia adalah wali Allah sabtu Maksudnya kita tengok sahabat-sahabat kita yang telah meninggal dunia Dalam keadaan dia meninggal sebagai seorang Muslim Itu adalah tanda betul-betul dia adalah wali Allah Sebab kita ni masih hidup lagi tak tahu ujung hidup kita macam mana Masih lagi tak pasti, masih lagi dalam kerisauan Tapi orang yang berjaya menyudahkan hidupnya dalam keadaan dia tetap beragama Islam Maka itu adalah tanda betul-betul dia adalah seorang yang telah uh, telah berjaya dalam hidup dia Maksudnya dia sudah sudah merupakan calon ahli syurga Cuma terus ke syurga atau kena Kena ke sekejap atau macam mana Tapi hujung dia mesti ke syurga Yang kita masih hidup tak pasti lagi Oleh ayah azubillah ni zalik Okey Itu adalah asyarat Jadi saya ubah asyarat lah saya Akrim at-talabah inkanu ha, mujidin Inkanu mujidin Muliakanlah pelajar kalau dia bersemangat Sebab kalau kita muliakan juga orang yang tak bersemangat Eh bagus kamu tidur kuat Baca buku pun sikit Bagus teruskan Kita bagi galakan dia buat benda yang tak elok kan? Jadi saya kata Akrim Al-Talaba uh, Inkanu Mujidina Muliakanlah para pelajar Kalau dia ada kesungguhan dalam belajar Maknanya pelajar yang tidak ada kesungguhan Tak perlu kita nak bagi semangat kepada dia Untuk teruskan gaya hidup dia yang tidak sehat itu kan? Jadi berlaku pengeluaran Berlaku taksis secara Asyartu Dan yang ketiga adalah sekiranya Berlaku at-taqidu bisifah Satu lafaz am Didatangkan selepasnya sifat Satu lafaz am Yang didatangkan sifat Uhibbu syuyukha Al-azahirah Uhibbu syuyukha Al-azahirah saya sangat menyukai para guru Syuyuh Syuyuh jama' syaih Syaihun, syaihkan Syuyuh, masyiaqah uh, asyiaq. banyaklah jama' dia eh? Okay. Okey Uhibbu asyuyuha Al-azahirah Saya sangat menyukai syaih-syaih yang Dia ini adalah azhari Jadi saya telah mendatangkan sifat Bagi kalimah asyuyuh kalau saya sebut anak uhibbu syuyuh Ucapan itu maknanya semua guru tak kira daripada mana institusi pun saya suka Tapi kalau saya bercakap Uhibbu syuyuh al-azahirah Saya menyukai guru-guru yang mereka ini adalah keluaran al-azhar al-syarif Maka ketika itu berlaku taksis dalam ucapan saya Maknanya bukan semua guru dia suka Dia hanya suka kalau guru itu azhari Kalau guru itu bukan azhari Gaya ayat dia macam dia tak suka Contoh eh, ni contoh eh. Tapi mungkin dia kata ini saya tak saya <coughs> saya tak taksiskan. Tapi kalau ikut contoh tadi berlaku taksis. Berlaku taksis sebab kalau dia sebut ana uhibbu syuyukh, saya suka asyuyukh, guru-guru. Maka semua guru tak kira bidang apa pun, tak kira daripada mana keluaran pun dia akan suka. Tapi bila didatangkan sifat, maka berlaku taksis sudah ada guru-guru yang yang tidak bersifat itu dia terkeluar daripada hukum suka tadi. Uhibbu syuyukh al-azahira seakan-akan guru-guru yang bukan azahira az tidak disukai oleh yang bercakap tadi. Contoh eh ni contoh. Jadi ini adalah contoh kepada tiga bentuk at iaitu dari sudut dia adalah taksis muttasil sebab dalam ayat yang sama berlaku taksis Didatangkan lafaz umum Dikeluarkan terus beberapa individu Daripada lafaz tersebut Dan pertemuan yang minggu lepas juga Kita telah pun masuk kepada Alistisna Sebab ada tiga Alistisna uh, uh, At-taqidu bisrifah Dan juga asyarat As Cuma tak habis diistisna ya? Kita dah bincang Istisna tu takrih dia apa Ikhrajumalawlahu la fil kalam kemudian kita kata syarat mustasna milhu mesti berbaki. Kalau uh, Tidak langsung ada baki maka tidak boleh berlaku istisna. Eh, sorry, ya, yeah, tidak tidak sah istisna sebut. Ataituka amwali illa amwali. Saya berikan kamu semua harta saya, melainkan semua harta saya. Saya tak nak bagi saja nampak gurau gitu kan dia ingat dia boleh bergurau bawa ke kodi, qadi belajar usul fiq kodi kata ini sudah uh, yang berlaku istisna yang tak betul tidak sah istisna ni sebab selepas istisna tak ada yang berbaki daripada mustasna minhu sepatutnya atai tuka abwali illa illa junaiha gitu Ha, saya bagi kamu semua harta saya melainkan segini. Segini saya tak bagilah. Tapi selain daripada segini tu saya bagi. Mai ada juga berbaki tu. Okeylah, isi senak dia sah. Sebab di mustasna minhu benda yang yang tinggal masih ada. Yang ni benda yang tinggal cek-cek langsung tak ada. Ataituka amwali kullaha illa jami'aha. Saya beri kamu semua harta saya melainkan semuanya. Saya tak bagi. Saya bagi semua tapi saya tak nak bagi semua. Jadi macam mana tu? Dia ingat nak buat kelakar begitu Bawa kepada Qadhi Qadhi kata istisna kamu telah terbatal Maka bila istisna terbatal Start daripada isteri Ke, seterusnya terbatal Jadi Atai tuka amwali illa amwali Jadi illa amwali terbatal Jadi yang dipakai adalah Atai tuka amwali eh? Semua hartamu adalah diberikan kepada orang tadi Sebab istisna kamu tak betul eh? Sama jugalah kalau dari segi macam, orang kata apa, <coughs> masalah talak kan? Tapi masalah talak ni tak berlaku, tak berlaku amlah, tak berlaku taksi macam ni. Talak tuki salasan illa salasan. Dia tidak berlaku isu am di situ sebab salasan tu bukan am. Eh? Tapi istisna syarat dia tidak boleh uh, kalau langsung mustasna minhu tidak berbaki. Jadi bila kata talak tu kisalah illa salasan Dia ingat Tiga tak tiga kosong Jadi tak berlaku talak lah Saya nak kurang Talak tu kisalah illa salasan Ha, dia buat kelakar begitu Isteri dia pun kata betul ke bang ni Buat talak ni Buat ke kodi Kodi kata istisna ni isteri tak betul Sebab mustasna minhu langsung tak ada Sepatutnya kalau talak tu kisalah illa wahidan Ada lagi dua Okey Talak tu kisalah illa talqatain ada lagi satu ini talak tuki salasan illa salasan langsung tak ada maka bila langsung tak ada terbatal istisna jadi talak tuki salasan illa salasan start dengan kalimah illa dan juga salasan itu terbatal jadi kalimah yang betul adalah talak tuki salasan wa bravo alaik okey ha? okey <laughs> okay. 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 itu juga kita dah bincangkan minggu lepas dan sekarang kita masuk kepada syarat yang seterusnya wamin syarti ay yakun muttasilan bil kalam okey syarat istisna juga adalah hendaklah istisna itu kalimah illa tu dan juga mustasna yang didatangkan hendaklah didatangkan secara terus di dalam ucapan mai tidak boleh berlaku di antara mustasna minhu dengan mustasna ataupun di antara mustasna minhu dengan istisna tidak boleh berlaku berlaku uh, fasil berlaku uh, renggang kadar waktu yang panjang talaqtuki salasan tapi tak boleh tak boleh jadi taksis eh? dia tidak dia, tak, tak masuk taksis tapi betul pada istisna eh? isu istisna ataupun saya buat contoh yang <coughs> yang lain saya kata begini okey Aku berikan itu harta. Betul sesenia. Pikir. Ila alfi. Ah, Wih, lama pula dipikir eh. Ya. Ah, toi itu kah amwali kullaha. Amwali tu sendiri dah, jadi mudah mudah ileh. Dia jadi makna umum dah. Ah, toi itu kah amwali ataupun a'taitu kal mal betul dia berhenti betul dia kata illa alfin illa alfin itu terbatal tidak sah kenapa sebab di antara a'taitu amwali dengan illa alfin berlaku renggang waktu berlaku senggang waktu ada kerenggangan di situ ada uh, tempoh tempoh kosong di situ maka tidak diiktibar illa itu dan juga mustasna yang didatangkan. Sebab syarat <coughs> istisna hendaklah dalam satu ucapan. Okey? Okey. Jadi jelas kan? Mudah <coughs> je. Sebab apa? Sebab istisna ni dia sebenarnya uh, daripada awal ucapan tu orang tu dah fikir dah dia nak dia nak bagi apa. Cuma dia datangkan dia dia nak mencantikkan ayat. Dia nak mendatangkan satu ayat dengan gaya yang lain Gaya yang disertakan dengan istisna Istisna ni bukan dah cakap Tiba-tiba dia berubah fikiran Berubah fikiran itu aa, Itu tidak diantibar Sebab yang diantibar ucapan mula-mula tu Sebab tu kalau satu orang kata Amwalikulluha laka Lepas tu dia Dia buat begitu Lepas tu dia mikir-mikir Uh, illa alfin dinar illa alfin junai atau Al alfin dolar <coughs> didatangkan illa tapi setelah dia fikir dia rasa macam rugi ucapan tadi Jadi pun dia nak tarik balik dengan dia keluarkan sebahagian Ia itu tidak diaktifkan sebab sudah berlaku senggang di antara di antara mustasna minhu dengan istisna' Sebab tu kata Imam Al-Haramain Al-Juwaini wa bi syartih <coughs> ay yakuna muttasilan bil kalam qala rahimahullah azza wa jal wa yajuz taqdim al mustasna ala al mustasna minhu okey dari segi bahasa arab tidak menjadi masalah kalau didatangkan mustasna terlebih dahulu didatangkan istisna didatangkan mustasna baru didatangkan mustasna minhu Contoh dia kata Illa Rasulullah Laka anta subban nas kullahu Okay Illa Rasulullah Laka anta subba kullan nas Melainkan Nabi Kamu berhak untuk Maki semua manusia Maksudnya apa? Dia nak kata Laka anta subba kulla Ataupun Tasubba ni tak sedap, eh? Maki pula eh Laka an tanquda contoh eh laka an tanqud annas illa rasulullah laka an ta'tarid ala annas illa rasulullah dia nak kata begitu kamu berhak untuk kritik siapa saja yang kamu nak melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cuma dia datangkan ayat tu bukan dengan dengan uh, jumlah begitu dia nak ubah sikit didatangkan terus istisna dan juga mustasna illa rasulullah melainkan nabi apa ni ha orang pun jadi lebih apa dia laka an ta'tarid ta ala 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 nas kullihim didatangkan illa rasulullah dulu kemudian baru didatangkan laka an ta'tarid ta ala an al nas kullihim jadi kalau kita tengok ayat ini dia datangkan mustasna dulu iaitu Rasulullah dia datangkan serta sekali dengan istisna lah kalau dia kata Rasulullah laka an ta'tari ta nas illa tu tak betul ayat tu kan dia mesti dah datangkan mustasna berserta dengan dengan ada tulis istisna kalau dia datangkan begitu illa Rasulullah dia telah datangkan al istisna ada tulis istisna iaitu illa Kemudian dia datangkan mustasna iaitu Rasulullah SAW kemudian baru dia datangkan mustazna minhu laka adda'tarif ala kulli ahad ataupun ala nas jadi kalimah nas adalah lafaz am. Kalau ikut ayat yang kalau tidak akan istisna. maknanya siapa saja dia boleh kritik. Dia boleh kritik siapa saja di kalangan manusia. Tetapi dia buat ayat lain sikit. Dia tak sebut laka at-ta'tarid ala annas ila Rasulullah dia datangkan dulu mustasna baru dia datangkan mustasna minhu boleh ke boleh tak ada masalah dari segi bahasa Arab cuba kalau bahasa Melayu kita macam pelik sikitlah melainkan nabi kamu boleh maki siapa saja kamu nak orang jadi eh tak faham lah orang jadi pening sikit tapi kalau kamu boleh maki semua orang melainkan nabi ah dia nampak lebih lebih jelas eh? sebab itu bahasa kita bahasa Melayu. Tapi dalam bahasa Arab tak ada masalah kalau nak didatangkan mustasna terlebih dahulu baru didatangkan mustasna minhu. Walaupun kebiasaannya orang akan datangkan mustasna minhu, baru datangkan istisna, baru datang mustasna ya. Wa yajuzu taqdimul mustasna ala al mustasna minhu. Kemudian kata Imamul al Haramain Al-Juwaini Wajuzul wa istisna' wa min al jinsi, wajuz istisna' min al jins. <coughs> Boleh. Dari segi bahasanya tak ada sebarang masalah dari segi bahasa. Kalau kita nak mendatangkan istisna' itu kita nak keluarkan daripada yang sama jenis. Maknanya mustasna dengan mustasna minhu adalah daripada jenis yang sama. Maknanya mustasna itu daripada jenis mustasna minhu. Contoh macam tadi lah. Illa laka an ta'atarib ala nas illa rasulullah. Jadi di mana mustasna Rasulullah alaihi salatu wasalam? Di mana mustasna minhu annas? Adakah nabi termasuk daripada golongan manusia? Ya, main nabi daripada jenis manusia. Sebab baginda Rasul alaihi wasalam bukan malaikat. Bukan jin, tapi adalah daripada manusia. Orang ni. Eh? Jadi Rasulullah adalah daripada kumpulan manusia. Maknanya mustasna adalah daripada jenis mustasna minhu maknanya mustasna tu sepatutnya dia berada dalam kelompok mustasna minhu tapi oleh kerana ada istisna dia dikeluarkan okey ini namanya al istisna al muttasil eh. istisna yang bersambung eh. istisna al muttasil satu lagi namanya al istisna Al-Munqati' yang terputus eh? Yang bersambung Bersambung dari sudut apa? Sebab dia dengan Mustasna Minhu satu jenis Jadi Berlakulah istisna Dan kita telah bincangkan panjang lebar juga Isu ini Sebab kita mendatangkan Ta'rif istisna Ubaru Ayat Ahad Bas Ya laulahu Ladakhala fil kalam Iaitu ta'rif ini Merujuk kepada Al-Istisna Al-Mutasil eh? Bukan merujuk kepada Al-Istisna Al-Munqati' Sebab ta'rif itu Ada yang dikeluarkan Jadi yang dikeluarkan itu Mesti sama jenis daripada uh, Sama jenis Ataupun berasal daripada Jenis Mustasna Minhu eh. Dalam masa yang sama kata Imam al Haramin Wa min ghairihi Maksudnya Wa yajuzu aydan Al-Istisna Min ghairil jins Wajuzu al istisna' ubinal jenis, wajuzu ayda' al istisna' min ughairil jenis. Maknanya mustasna minhu dengan mustasna tak sama jenis. Berlaku perbezaan di antara jenis mustasna dengan mustasna minhu. Tapi didatangkan ayat berbentuk istisna'. Ada istisna', berlaku istisna' macam dikecualikan ada yang dikeluarkan tetapi hakikatnya tidak berlaku pengeluaran mustasna minhu tetap tak ada satu pun yang dikeluarkan apa yang dikeluarkan tu siapa tak ada siapa yang dikeluarkan cuma gaya ni macam ada yang dikeluarkan iaitu mustasna tapi bila kita tengok-tengok rupanya mustasna dengan mustasna minhu tak sama jenis maknanya semua mustasna minhu tak ada satu pun yang dikeluarkan contoh yang biasa kita dengar jaa Al-Qawmu illa al-Hamir Semua orang datang Melainkan keldai Keledai tak datang Adakah ada orang yang dikeluarkan Daripada ayat ni Semua orang telah datang Ada tak orang yang tak datang Semua datang Melainkan keldai Okey lah tak datang Betul lah dia tak datang Tapi ada tak orang yang yang tak datang Tak ada semuanya datang Maknanya tidak berlaku lah Ikhraj tapi ayat ini didatangkan dalam bentuk istisna seakan-akan keldai dikeluarkan daripada daripada orang. Sedangkan hakikatnya keldai tidak dikeluarkan daripada orang sebab keldai adalah binatang yang me, yang, yang oe oe tu. Tak kata macam mana tah? Ha. Manakala manusia pula adalah bukan keldai. Jadi tidak ada satu orang pun yang dikeluarkan daripada al-insan tadi ataupun al-qaum mana ke keledai pula tak sama jenis dengan orang Jadi kalau saya datangkan istisna seperti ini Adakah dianggap satu cara ayat yang salah dalam bahasa Arab? Tidak Tapi kalau dalam bahasa Melayu mungkin orang kata salah Kalau kita hukum dalam bahasa Melayu Semua orang datang Mereka keledai tak datang Orang mungkin boleh berdikai Tapi dalam bahasa Arab ini tidak dianggap salah eh. Cuma oleh kerana ketika itu Mustasna dengan mustasna minhu tak sama jenis Maka tidak berlakulah ikhraj Habis apa peranan istisna ketika itu? Peranan istisna ketika itu bukan lagi lil ikhraj Tetapi lil istidrak Peranan istisna dalam al-istisna al-munkotik Istisna al-munkotik al ni contoh macam ni lah Ja'al qawmu illa himaran Mustasna tak sama jenis dengan mustasna minku jadi istisna itu dinamakan al-istisna al-munqati' yang terputus eh? sebab dia tak bersambung sebab dia bukan satu geng dengan mustasna minhu. Okey, asal tujuan istisna adalah untuk mengeluarkan mustasna minhu. Oleh kerana tak ada seorang pun di kalangan mustasna minhu yang dikeluarkan, apa pula peranan al-istisna al-munqati'? Peranannya bukan lagi lil ikhraj tetapi peranannya lilistidrak. Maksud okay, tujuannya adalah untuk istidrak. Istidrak ni iaitu bermaksud tetapi dalam bahasa Melayu kita. Okay, dia bukan lagi bermaksud kecuali. Tetapi maksudnya tetapi. So, dia ja'al qawmu illa himaran. Yang akan jadi maknanya ja'al qawmu kulluhum. Walakin himar lam yadi. Dia akan jadi makna walakin Ja'al qawmu illa himaran Dia akan jadi maksud dia Al qawmu kulluhum ja'u bila stisna Walakin himaruhum lam ya'di Maksud dia apa? Bila sebut orang semua datang Biasanya orang datang ada yang jalan kaki Ada yang datang berkenaan Zaman tu kenderaan mereka keldai Jadi bila sebut Ja'al qawmu kulluhum Apa orang zaman dulu akan fikir Oh, adalah kedai-kedai dia yang parking dekat luar luar ruak. Contoh kalau saya kata begini. Ja'al qawm, ja'al talabah. Mungkin orang kata, oh, ruak jawi penuh orang. Lepas tu dekat luar, ada lah motor. Ada mungkin uh, kereta Uber lalu, berhentikan belajar. Itu yang kita bayangkan. Sebab orang datang dengan kenderaan. Tapi kalau saya kata, ja'al talabah, illa Uber. Wa illa motosik, Wa illa wa illa wa illa. Apa orang faham? Oh Mula-mula tadi fikir pelajar datang Ada yang kaki, ada yang ada kenderaan Sampai dia sebut Ja'at talaba illa ubaran nah, Ubaran boleh ke tak? Eh? Eh? Ja'at talaba illa sayyarah Maksud dia pelajar datang semua jalan kaki Tak ada yang naik kereta ha. Sebab dia ada Dia ada kaitan juga tu Cuma kaitan dia bukan dengan sebab satu jenis Tapi dia lazim dengan malzum Okey, Dia ada dia ada kaitan dengan sebab Orang datang biasanya jalan kaki atau berkenderaan Sebab tu istisna mengkotek ni Dia kena ada juga tak, alaqah dia Kalau tak ada alaqah langsung Tak boleh datangkan istisna mengkotek Kau saya kata Ja'at talaba illa aqlamahum Betul? Pelajar semua datang Melainkan pen mereka tak datang melainkan Semua itu lupa buat pen semua datang illa <coughs> ya at-talaba illa kutubahum Ha, belajar datang Kita boleh sebut belajar datang ni Mesti datang dengan bawa buku Dia tiba, -tiba tak bawa buku Jadi saya pun datangkan Isisna munkotek Ja'at ya talabah Alhamdulillah Walakin Kutubuhum Lam takun ma'hum ma Bismillah Itu yang ada kaitan Tapi kalau saya kata Isisna munkotek tak ada kaitan Dia tidak betul Di segi bahasa Arab Ja'at talabah Illa tinina Tinin Apa maksud tinin? Dragon eh? Pelajar semua datang melainkan naga Naga tak datang Eh, Pelajar dengan naga ni ada kaitan ke? Kita pun tak pernah fikir Pelajar dan naga eh? Apa hubungan pelajar dengan naga? Tak ada kaitan Ja'at tarabah Illa asyams Eh? Pelajar semua datang melainkan matahari Apa benda tu tak faham, tak ada kaitan Maka ketika itu istisna mukatik yang macam ni Tidak sah dari segi bahasa Arab Kerana dia tidak punya kaitan Memang orang Arab kata kamu tak cakap Kamu tak cakap Arab ni Cakap Arab tak betul eh? Sebab dia mendatangkan konon kononya nak guna istisna mukatik Tetapi di antara mustasna dengan mustasna minhu Langsung tak ada kaitan eh? Ya Abdullah Illa nukudahu Okey ada kaitan Raja datang memang tak nak buat duit eh? Siapa datang semuanya lapar minta orang belanja. Ha. dia tak datang buat duit. Jadi kalau ja talaba wa nukuduhu aidan ta'ti kita pun sonoklah tapi kelas kita boleh fikir perancangan-perancangan yang seterusnya. Okey, jadi istisna kata Imam Al-Haramain boleh daripada yang sama jenis atau yang tak sama jenis eh. Itu istisna yang mutasil ataupun al-istisna yang munqati'. Habislah secara mudah-mudahnya tentang alistisna. Yang mana kenapa kita bincang pasal alistisna? Sebab dia merupakan uh, pecahan daripada al-taksis al-mutasil. Kenapa bincang pasal al-taksis? Sebab al-taksis sangat berkait dengan isu al-am. Kenapa bincang isu al-am? Sebab isu al-am merupakan tajuk besar dalam ilmu usul fiqh. Sebab ia berkait kalau hukum tu kait dengan umum tanpa taksis Maknanya semua individu tak dikecualikan Okey <coughs> okay. Selesailah kita masuk kepada Alistisna Kemudian disebut juga yang kedua ha, Wasyart Lalu kata Imam Al-Haramain di sini Datangkan satu masalah saja yang berkait dengan Asyart as kata Imam Al-Haramain wasyartu yajuzu ay yataqaddama 'ala al-mashrut Imam Al-Haramain nak kata banyak sangat dah bagi kamu fakta pasal isna kan bagi sikit je lah ha. untuk asyaf mukarrarnya jadi ada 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 hazah mukarrar sikit ya eh. jadi taklah banyak sangat sebab kitab ni kitab yang ringkas eh jadi dalam isu asyaf tu Imam Al-Haramain datangkan satu saja Uh, benda untuk pengetahuan kita setakat ini iaitu tak ada masalah kalau syarat disebut lebih awal daripada masyurut bila sebut asyar tu akan ada satu lagi namanya masyurut asyar tu wal masyurut apa dia asyar tu? apa dia al-masyurut? asyar tu maksudnya kita syarat al-masyurut yang kena syarat yang disyaratkan eh Contoh Saya kata kalau saya kata contoh gini. Akrimi <tuk> talabah <tanganik> ha. Inkanu Mujidin Inkanu Mujidin Mujidin pun boleh Mujidin pun boleh eh? <tuk tanganik tawab> kalau Mujidin ber, Berusaha Mujidin orang yang Buat benda semuanya elok-elok belaka. eh? Ajadah eh? Ajadah amal Okey akrim talaba in kanu mujidin. maka syarat di sini adalah kaunuhum mujidin syarat kepada nak kena muliakan adalah sekiranya mereka itu bersungguh-sungguh syarat nak dimuliakan adalah kalau mereka bersungguh-sungguh eh. Masyurutnya pula ha, huh, pelajar tu Muliakan pelajar tadi Memuliakan pelajar itu disyaratkan mesti Kalau mereka bersungguh-sungguh Jadi asyar as tu dan juga al-masyurut Contohnya tadi Jadi kalau asyar as tu Dalam contoh kita tadi iaitu uh, Kesungguhan mereka itu adalah syarat Syarat kepada apa? Syarat kepada nak bagi kemuliaan kepada mereka jadi memuliakan pelajar, pelajar adalah Masyurut yang kena syarat Yang diletakkan syarat padanya Apa pula syaratnya? Syaratnya macam tadi iaitu memuli, uh, Sekiranya mereka bersungguh-sungguh Cuma dalam ayat saya tadi Akrimi talabah Inkanu Mujidin Ketika itu saya telah mendatangkan Al-Masyurut lebih awal iaitu Ikramu talabah Ikram mutalabah saya sebut dulu Masyurut saya datangkan terlebih dahulu Selepas itu baru saya datangkan syarat ini Iaitu Kaunuhum mujidin ataupun mujidin <coughs> Jadi yang ni biasa Tapi kalau saya datangkan syarat lebih dulu sebelum masyurut Boleh tak boleh? Juga tak ada masalah Sebab tu kata Imam Haramin, Rahimahullahu azza والشرط يجوز مثل يجوز الشرط أن يتقدم أن يتقدم الشرط على المشروط. Jadi tak ada masalah sekiranya syarat disebut lebih awal sebelum masyurut. Inkana talabah mujidina akrimhum. Okey. Inkana talabah mujidina fa akrimhum. Sekiranya pelajar bersemangat, muliakanlah mereka. Maka ketika itu, saya telah mendatangkan syarat dulu. Baru saya sebut masyurut setelahnya. Betul tak ayat ini segi bahasa Arab? Tak ada masalah. Jadi kata Imam Al-Haramain tidak menjadi satu masalah dari segi bahasa. Kalau syarat disebut lebih awal daripada masyurut. Begitu juga tak ada masalah kalau masyurut disebut lebih awal daripada syarat. Okey. Jadi senang juga kan? Eh? Okey. Itu adalah berkenaan dengan asyartu. Kenapa kita bincang pasal asyartu ni? Karena asyartu merupakan salah satu jenis at-takhsis al-muttasil. Berbaki yang terakhir iaitu at taqidu bil sifah. at taqid bil sifah maknanya satu lafaz am yang didatangkan sifat. Ya. Maksud dia lafaz am itu jadi mausuf manakala sifat yang didatangkan jadi sifatlah. Didatangkan sifat. Contoh eh la tu'ti al-fuqara al-kusala. La tu'ti al-fuqara al-kusala. Jangan bagi la tu'til fuqara al-kusala al-amwal contoh jangan bagi orang-orang fakir yang malas jangan bagi dia orang duit jadi kalau saya kata la tu'til fuqara jangan bagi orang fakir duit maksud dia tak kira siapa malas ke tak malas ke perlukan ke tak perlukan ke jangan bagi langsung tapi bila saya datangkan sifat bagi al-fuqara fuqara jadi mausuf saya datang ke belakang sifat al-kusala jangan bagi orang-orang miskin yang pemalas ni akan duit maknanya ketika itu berlakulah taksis yang tak perlu bagi duit kepada siapa orang miskin yang malas tapi kalau dia tak malas tapi dia ada keuzuran atau dia tak ada tak, dia dia rajin tapi dia tak pandai. Rajin tapi tak tak dapat juga keuntungan. Maka orang ni perlu dibantu. Sebab apa? Sebab dia bukan orang miskin yang malas. Jadi berlaku berlaku pengecualian itu secara taksis begitu kerana saya mendatangkan sifat bagi bagi uh, bagi apa namanya al-fuqara contoh kita tadi. Jadi itu adalah <coughs> at-taqyidu bis-sifah. Maksudnya ana qayyatu hadha lafza bis Saya telah ikat lafaz umum ni dengan saya datangkan sifat. Bila saya ikat saja dengan sifat berlakulah pengecilan skop. Kalau saya tak datangkan sifat dia akan terus kepada semua fukara. Semana-mana orang miskin pun, tak ayah tayah, tayah, tolong. Tak perlu bantu. Itu kalau saya tidak datangkan lafaz sifat selepasnya. Tapi kalau saya datangkan saja sifat, berlakulah at taqsis Okey, kenapa saya sebut ke itu? Kerana perbahasan kita yang akan datang ni dia lari terus daripada isu kita. Dan ulama banyak juga yang uh, mempertikaikan tindakan Imam Al-Haramain Al-Juwayni. Kenapa Imam Haramain mendatangkan isu wal, wal muqayyadu bi sifah yuhmalu alaihi al mutlaq kar raqabati quyidat bil iman <coughs> fi ba'd al mawadi' wa utliqa fi ba'd al mawadi' fa yuhmalu al mutlaq 'ala al muqayyad sebab kata ini tak termasuk dalam isu isu taksis ini bukan isu taksis ini bukan taksisul am jadi ada ulama' tidak setuju ke Kenyataan ini Seakan-akan mengharamkan lagi tajuk eh? Tapi ada ulama' kata Walaupun sebenarnya bukan tajuk Tapi alang-alang dah sebut Imam haramil datangkan benda yang Ada sikit kaitan dengan At-taqidu bisipah Walaupun isu at-taqidu bisipah yang datangkan Dalam ucapan wal-muqayyadu bersifati Wa-hmadu alaihil mutlak Perkara ini langsung tak berkaitan Dengan isu takhsiz Kerana tidak adalah am yang didatangkan lepas ni sifat nak mengecilkan skop ni. Batu saya sentuh tadi a'til fuqara'a al al mujiddi tu, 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 tu. ataupun la tu'ti al fuqara al muji al, al, kusala saya datangkan contoh ni sebab apa sebab nak bagi tahu ini contoh kepada at taqid bis sifah sebab at taqid bis sifah yang kita nak bincangkan adalah isu taksis dan sekarang kita akan tengok satu tajuk yang dia bukan isu taksis tapi kebetulannya dia ad, dia mirip kepada at-taqid bis sifah kata imam al-haramain wal muqayyadu bis sifah wal muqayyadu bis sifah yuhmalu alayhi al-mutlaq lafaz muqayyad Sebarang lafaz uh, yang, yang bersifat muqayyad dengan sifat. Sebarang kalimah, dia bukan lafaz am. Dia bukan lafaz am. Dia bukan lafaz khas. Sebab am dan khas ni merujuk kepada individu. Malakala isu kita ni pula, dia bincang dari sisi jins. Mahiyah. Melihat kepada benda tu sendiri bukan melihat kepada jumlah individu di bawah dia dia panggil mutlak ataupun muqayyad mutlak muqayyad bincang isu mahiyah manakala am khas merujuk kepada jumlah individu uh, individu yang berada dalam kalimah tu insyaallah saya akan terangkan sampai kita boleh faham sama-sama insyaallah kata imam al-haramain wal muqayyad bi sifati sebarang lafaz yang dia ini diikat dengan sifat yuhmalu alaihi almutlaq maka lafaz mutlaq yang lain hendaklah ditanggung ke atasnya iaitu ala yuhmalu alaihi maksud yuhmalu ala almuqayyadi bi sifah jadi dhamir pada pada ucapan yuhmalu alaihi maksud dia yuhmalu ala almuqayyadi bi sifah jadi yuhmalu itu adalah yuhmal fi'lu mudhari'. Dia punya naib fa'il dia apa? Al-mutlaqu. Jadi al-mutlaq adalah naib fa'il yuhmal fi'lun mudhari' mabni mabni pula apa namanya? Eh uh, dia panggil apa istilah misalnya? Mabni lima juhul eh? ha, saya, terlupa kalimah tu Mabni lima juhul Tak didatangkan fa'ilnya Yuhmalu al-mutlaq adalah naifain Manakala alaihi itu adalah dia punya muta'alik dia Jadi yuhmalu alaihi Dhamir pada alaihi itu balik kepada al-buqayyadu bersifah Jadi lafaz mutlaq Hendaklah difahami bahawa dia sebenarnya adalah muqayyad bersifat Maknanya Mahrabi nak bagi tahu kita Okey bila dah alang-alang kita bincang isu At-taqidu Yang taqid bisifah ni Dia adalah merupakan salah satu bentuk uh, at al Al-mutasil Okey mari kita pergi kepada satu tajuk lain terus Tapi ada sikit jugalah Kaitan sebab dia pun Ada isu muqayyad bisifah juga Iaitu satu lafaz Lafaz nakirah Contoh Lafaz nakirah Dia bukan lafaz am dia hanya cerita satu apa satu apa satu, satu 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 makna yang dia ni ada sifat kemudian didatangkan satu kalimah lain tajuknya lebih kurang tapi tak kalimah yang kedua ni pula tidak langsung bersifat dengan sebarang sifat namanya mutlak ada satu lafaz mutlak ada satu lafaz muqayyad <tuh> tajuknya hukumnya adalah lebih kurang. Jadi soalannya lafaz yang mutlak ni kita nak andaikan hukum ni hukum apa? Hukum kepada isu kepada dia adalah mutlak atau kita andaikan dia ni seperti muqayyad. Jadi kata Imam Al-Haramain kalau ada lafaz mutlak bertemu dengan satu lafaz muqayyad yang mutlak adalah dipahami bahawa dia adalah muqayyad. Seakan-akan dia muqayyad Walaupun secara lafaz dia adalah mutlak Tak faham kan? Bil misal Kata Imam Haramain Kal al-raqabati Seperti al Tengkuk eh? Maksud dia masukkan dengan tengkuk ni Membebaskan hamba eh? Sebab seakan-akan hamba tu Di tengkuk dia ada belenggu Kita nak bebaskan tengkuk dia daripada belenggu Kehambaan tadi Seperti tengkuk Haa kal karraqabati seperti tengkuk iaitu pembebasan hamba iaitu hamba lah eh? seperti hamba yang diikat dengan iman mai di, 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 disifatkan bahawa hendaklah hamba itu hamba yang beriman dalam sebahagian tempat mai ada ayat al-Quran yang Allah SWT menyuruh kita membebaskan hamba muslim hamba muslim membebaskan hamba muslim diletakkan terus sifat dia Bukan mana-mana hamba, bukan semua hamba. Sebaliknya satu orang hamba yang dia hendaklah seorang Muslim. Wa utliqat fi ba'adil muat ah. Dalam masa Islamu, utliqat şey, ayutliqatir rakabatu. Wa utliqat maksudnya wa utliqat al fi ba'dil mawadhi'. Mai dalam ayat yang lain pula Allah Taala suruh kita bebaskan hamba tapi tak sebut pun hamba itu mesti hamba yang beragama Islam ataupun tidak. Dia suruh hamba je. Jadi sunyi daripada sebarang sifat. Kalau hamba yang kena bebaskan itu disebut dengan jelas-jelas mesti hamba yang muslim jelas-jelas. Kalau kita keluarkan kita bebaskan hamba yang bukan muslim tak salah pembebasan tu sebab Allah sendiri yang mensyaratkan yang telah mengikat sifat hamba yang mesti kita bebaskan mesti dia seorang muslim. Soalannya adalah pada hamba yang tidak disebutkan sifatnya tadi. Yang disebut semata-mata hamba tak diikat dengan sebarang sifat. Boleh ke kalau kita nak bebaskan hamba itu bukan Islam? Allah kata bebaskan hamba. Tak sebut pun hamba apa. Tapi ayat lain, cerita lain Pasal pembebasan hamba dalam isu-isu hukum yang tertentu kena bebaskan hamba yang muslim. Cuma dah kebetulan ada ayat lain pula dalam isu yang lain tapi isunya juga kepada kena bebaskan hamba. Allah kata bebaskan hamba. Boleh tak kalau saya bebaskan hamba bukan Islam? Sebab Allah tak sebut mesti hamba Islam. Ah ha, itu itu isu dia. Ayat yang sebut jelas-jelas kena keluarkan hamba, kena bebaskan hamba yang muslim, yang itu tak tak timbul masalah lah. Itu memang sah-sah syarat dia mesti seorang muslim. Kalau hamba itu dalam ayat yang lain Allah kata sebut bebaskan hamba. Tapi Allah tak sebut pula hamba ni mesti muslim atau tidak. Saya nak bebaskan hamba. Hamba yang macam mana saya boleh bebaskan? Boleh tak saya nak bebaskan hamba yang bukan agama Islam? Jadi kata Imam Al-Haramain fa yuhmalul mutlaqu 'alal muqayyad kalau dalam suasana seperti ini hendaklah hamba yang tak di, didatangkan sebarang sifat tadi kita tanggungkan dia kita andaikan dia seperti disebutkan juga dia itu dengan sifat jadi tak boleh juga dalam isu ayat yang mengatakan kena bebaskan hamba tanpa disebut hamba yang macam mana tak boleh kalau saya bebaskan hamba yang bukan Islam Sebab saya kena menganggap dia Seakan-akan dia adalah Allah sebut Bebaskan hamba yang Muslim juga Okey, apa contoh realiti dia? Okey Dalam surah An-Nisa ayat 92 eh. Saya tulis kat sini biar ingat eh. Isu Kafaratul Qatl Orang yang bunuh Secara tidak sengaja Dia pergi ke Tasik Pedu Dengan Ustaz Nazrul Ustaz Nazrul kan suka memburu kan? Gambar masuk hutan eh? Saya orang KL kan? Eh. Saya takut pacat eh. Jadi saya tak masuk hutan lah. Saya masuk bandar kan? Eh. Ustaz Nazrul masuk hutan Saya masuk bandar Okey Dia ikut dengan Ustaz Nazrul Tapi, Contoh ni tak best Sebab kait dengan Ustaz Nazrul pula kan <tuh> Dia pergi berburu dengan kawan dia tak apalah, pergi masuk mana-mana hutan Hutan pedu ke, hutan di Aceh ke Yang penting, berburu tu lah dengan malam Contoh, dia nak buru rusa Tiba-tiba, dia dengan kawan dia Bucah, sebab nak kejar rusa punya pasal Tiba-tiba, dia nampak Macam ketik-ketik mata ah, Rusa, dia pun Letak duit senapang elok Tembak, bila tembak macam Tiba-tiba dengar, adoi <laughs> Allah, ingatkan rusa Rupanya kawan dia pergi ke kawan dia Kawan dia kata sampai hati kau tembak aku ha. Dia pun kata saya minta maaf Kawan dia kata tak apalah aku maafkan Lepas tu kawan dia pun kolu meninggal eh? Ninggal dunia ha. Eh? Kolu inna dilla wa inna illahi kraju'un Orang perak kata kolu ha. Eh? Singkatan bahasa orang perak eh, Ke mana tu kau adik-adik rezeki kawan orang perak Macam saya macam Ustaz Nazrul kan Kalau tiba mak betul kata Hai kawan kita lama tak jumpa Tentang-tentang dah kolu ha, Kolu tu maksudnya kolu Inna lillahi wa inna ilahi raju'un Bukan qalu salama eh Qalu uh, inna lillahi Bahasa, bahasa orang perak begitu eh Bahasa orang tua tu eh Tantan dah qalu katnya eh Okey Dia bunuh sengaja ke? Dia tak bunuh sengaja Maksudnya dia tak akan jatuh hukum kisos Dia akan kena bayar diat Berapa diat dia? 100 ekor unta Atau 1000 dinar Satu dinar hari ni kat 80 genik 40 ringgit 1 dinar 80 ringgit 80 ringgit apa? 800 1 eh? dinar 1 uh, dinar 800 800 lebih kurang 1 dinar sekarang ni ikut harga semasa Seingat saya 800 ringgit Malaysia Lebih kurang 32 lah 3200 eh? 3200 genih okay. 1000 main 800 Kali 1000 main 800 100 ribu eh? ha, Itu diat dia Diat bunuh tak sengaja Kalau dilaksanakan Betul-betul Orang bawa kereta tak berani bawa laju-laju eh? Sebab kalau terlanggar nak orang Sebab dia bawa laju punya pasal Lapan ratus ribu Mak dia sedih sekejap je Okay, Dan dalam masalah dia, dia saya saya berharapkan kalau lah contoh Malaysia dapat laksanakan eh. Ada juga negara-negara Islam yang lain. Isu diat ni sangat sebab nyawa kita bukan nyawa kita nyawa yang yang berharga eh. Bunuh tak sengaja pun maknanya walaupun tak sengaja tetapi kena juga. Sebab yang meninggal tu mungkin seorang ayah. Meninggal dia siapa nak tanggung keluarga dia? Allah yang maha maha adil dan maha biasa telah meletakkan dia. Kalau dia orang miskin, Orang keluarga dia kena tolong Kebetulan orang keluarga dia semua orang miskin Apa Ustaz? Dah ribu Kami 100 ringgit pun tak bisa tengok Dah beratus ribu Ustaz eh Kena bayar dia kan? Bincangan keluarga Kami ni 100 pun jarang tengok ha, Keduri pun Kalau ada je hari Sabtu Ahad Kami pergi keduri orang Lepas tu cakap Saya ni tak, jem, tak dijemput ni Tapi boleh tak saya masuk ha, Nak makan free <laughs> Dia tak dijemput Tapi dia nak makan free Sebab miskin sangat contoh kan? Eh. Kalau dia tak mampu Siapa yang kena bayar? Kerajaan Kerajaan kena keluarkan daripada bayi tulman daripada, daripada, daripada duit kerajaan Kena bagi RM800,000 Malaysia Kepada keluarga si mati Maknanya Nyawa manusia adalah sangat besar eh? Kalau lah orang bukan Islam tahu benda ni Mereka pun nak laksanakan Sebab kadang, kadang mereka tidak setuju dengan pelaksanaan syariat Islam Dari segi sebahagian undang-undang Islam yang mungkin tak pernah dipraktikkan lagi terhadap kita Itu macam syudiat eh Kadang-kadang mereka tak tahu bahawa sebenarnya yang dimaksudkan begini-begini Salah faham eh, banyaknya salah faham Sebab oh, mereka sudah pandang sinis terhadap Islam Yang mereka nampak hukum Islam ni hukum yang yang salib <coughs> Tugas kitalah menerangkan kepada masyarakat. Eh. Okey. Balik kepada isu tadi. Dia dah tembak kawan dia. Kawan dia pun kalu. Kawan dia kalu. Dia kena bayar diat. Dia kena bayar diat. Selain benda bayar diat, dia juga kena menunaikan kafarah. Kalau diat bayar kepada keluarga si mati, kafarah dia melakukan beberapa bentuk uh, perbuatan tanda dia uh, memohon keampunan daripada Allah. Walaupun dia tak salah, tapi... Dia telah menyebabkan satu nyawa melayang Walaupun tak sengaja Jadi, dia diminta untuk melakukan tebusan Apa tebusannya Allah sebut? وَمَكَانَ لِمُؤْمِنٍ أَيْ وَمَكَانَ لِمُؤْمِنٍ أَيْ يَقُتُلَ مُؤْمِنًا وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا وَمَكَانَ لِمُؤْمِنٍ أَيْ يَقُتُلَ مُؤْمِنًا إِلَّا خَطَأً Wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi. Nampak Allah Subhanahu wa ta'ala, fakaffaratu eh fakaffaratu. Wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minah. Apa yang orang tadi kena buat, dia tembak kawan dia tak sengaja tadi, dia hendaklah membebaskan seorang hamba yang beriman Okey, zaman ada hamba dulu Sebab syariat memang nak supaya sistem perhambaan ni berakhir Sebab ketika Rasulullah SAW dibangkitkan sebagai utusan Allah Dengan maksud Nabi dizahirkan sebagai Nabi ya Sebab ada orang faham Nabi bila usia 40 tahun baru jadi Rasul Baru jadi Nabi, sebelum tu tak jadi Nabi Jadi orang biasa tak betul eh Kenyataan kalau ada orang yang berpenerian seperti itu eh? Sebab Rasulullah telah pun menjadi Rasul Sebelum daripada Nabi Adam lagi di dibangkitkan Sudah uh, atau saya tepatnya Nabi sudah menjadi Nabi Sebelum daripada Nabi Adam diciptakan Allah Dalam satu hadis Ketika sahabat tanya kepada Nabi Mata wajah batlakan nubuwah Kata Rasulullah Wa adamu bayna ruhi wal jasad Saya sudah pun menerima kenabian Ketika mana Nabi Adam masih lagi antara ruh dengan jasad Belum lagi di Diciptakan sebagai manusia Kata Rasulullah saya sudah pun Ditabalkan oleh Allah sebagai seorang Nabi Jadi ketika Nabi berusia 40 tahun tu Nabi diperkenalkan oleh Allah Nabi diresmikan oleh Allah Sebagai seorang Rasul dan juga Nabi Tapi adakah sebelum Daripada umur 40 tahun Nabi bukan Nabi Tak Nabi telah menjadi Nabi Buktinya semua para Nabi dan para Rasul Mereka berikrar bahawa Nabi Muhammad adalah utusan Allah dan ditambahkan lagi dengan firman Allah terlupa ayatnya ada dalam zikir yutalaqqal qur'ana min ladun hakimin alim apa ayat sebelum ni siapa ingat yutalaqqal qur'an min ladun hakimin alim wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim Sesungguhnya anda benar-benar telah pun bertalaki Telah mengambil Al-Quran secara langsung eh, Daripada Allah Azza wa Jal Jadi sebagian ulama mengatakan Ayat ini menunjukkan Al-Quran telah turun kepada Rasulullah sebanyak dua kali Turun sekali sewaktu di alam ruh Nabi Kali kedua turun sewaktu Nabi telah pun di, di, diciptakan sebagai manusia Sebab ruh kita lebih awal daripada jasad kita Dalam alam ruh Allah telah pun menurunkan Al-Quran kepada Nabi. Bila Nabi dah dapat wahyu sewaktu di alam ruh, maka ini menunjukkan Nabi telah pun menjadi Nabi sebelum daripada Nabi di, di, di dilahirkan oleh Sayyidatuna Aminah. Uh, Okey, balik kepada cerita kita tadi. Wa ma lil mu'minin an mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa raqabah. Jadi Islam memang nak uh, sistem perhambaan ini dihapuskan. Cuma ketika Rasulullah Uh, diciptakan oleh Allah Subhanahu taala zaman itu memang zaman uh, sistem perhambaan adalah sistem yang diamalkan oleh manusia jadi kalau kita tengok sikit-sikit apa saja yang kalau ada orang Islam buat silap apa semua ha cara dia bebaskan hamba bebaskan hamba bebaskan hamba jadi dalam ayat ini orang yang bunuh saya tak sengaja dia hendaklah membebaskan hamba yang beragama Islam maksud dia kalau orang tadi yang tertembak Kawan dia di, di di hutan pedu tu dia nak bebaskan hamba kebetulan dia ada hamba Kristian tak boleh tak sah tak sah kafarah tadi sebab Allah Taala sebut dengan jelas-jelas dia kena bebaskan hamba yang beriman. Okey, selesai yang tu. Jelas-jelas. Tengok satu ayat yang lain pula. Ayat orang yang bersumpah. Tiba-tiba dia tak mampu nak tunaikan sumpah dia, dia nak dia nak langgar sumpah dia. Maka dia kena membayar kafarah. Kalau dia langgar sumpah dia Dia kena bayar kafarah Dan Nabi pun Kalau Nabi ajar kita Kalau kita pernah bersumpah Dengan nama Allah Tak nak buat Giam-giam-giam Tiba-tiba kita dapati Yang terbaik kita langgar sumpah kita Maka langgarlah sumpah kita Sebab kita nak buat benda yang lagi baik Di sisi Allah Azza wa Jal Cuma kalau dia langgar sumpah Kena bayar kafarah Jadi ayat Al-Quran Surah Al-Ma'idah Ayat 89 Allah Ta'ala sebut

Tiga benda yang Allah Taala bagi pilihan kepada kita kalau kita bersumpah tiba-tiba tak kita nak langgar sumpah kita hendaklah bagi makan 10 orang miskin atau bagi pakaian kepada 10 orang miskin atau bebaskan seorang hamba. Hamba yang macam mana? Yang agama Islam ke ataupun boleh juga bebaskan hamba yang bukan agama Islam. Allah tak sebut dalam ayat ni. Kita nak buat macam mana? Kalau isu bunuh tadi selesai Jelas-jelas hamba ni mesti beragama Islam Sebab Allah sebut dengan jelas-jelas hamba ni mesti seorang Muslim Dalam isu sumpah ni macam mana pula Nak bebaskan hamba Kristian boleh tak boleh Sebab Allah tak kata bahawa hamba, hamba mu'min Kalau bebaskan hamba mu'min memang boleh lah Sah-sah lah boleh Tapi macam mana Boleh tak saya nak bebaskan hamba Kristian Sebab Allah tak sebut pun kena bebaskan hamba yang beriman Jadi di sinilah Ijtihad Pegangan usul fiqah mazhab Imam Syafi'i Kalau ada ayat yang mutlak macam ni Tiba-tiba ada juga ayat lain Yang di, diikat dengan sifat Maka yang mutlak hendaklah kita pakai Seperti diikat dengan sifat juga Maknanya Di sisi mazhab Al-Imam Al-Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu Orang yang yang dia nak tebus sumpah dia Dia nak nak tebus sumpah Sebab dia nak langgar sumpah Hendaklah <coughs> Dia sama ada bagi makan 10 orang miskin atau bagi pakaian 10 orang miskin atau bebaskan hamba yang mesti beragama Islam berbeza dengan mazhab Imam Abu Hanifah dan numan dalam mazhab Imam Abu Hanifah bebaskan hamba walau Kristian pun tak apa sebab Allah Taala sebut bebaskan hamba dalam isu kapal sumpah Allah tak sebut pun kena bebaskan hamba yang beriman Dah kalau Allah tak sebutkan sifat Mengapa kita nak kecikan skop Biarlah apa benda-benda hamba pun Bebaskan hamba muslim Boleh Hamba kristian Boleh Dalam isu kafarah sumpah Tapi dalam isu bunuh tak sengaja Tak bolehlah hamba kristian Sebab Allah sebut dengan jelas-jelas Mesti hamba muslim Cumanya Kalau orang tanya Apa pendirian mazhab syafi'i Haa Pendirian mazhab syafi'inya Wal ha. muqayyadu bisifah Yuhmalu alaihil mutlaq kan raqabati quyidat bil iman fi ba'd al mawadi' wa utliqat fi ba'd al mawadi' fa okey kenapa konsep ini dipegang atas dasar ihtiyat berhati-hati sebab katakan di akhirat kelak Allah kata kepada Imam Syafi'i wahai Imam Syafi'i sebenarnya dalam isu kafarah sumpah nak bebas mana-mana hamba pun tak apa sebenarnya kamu faham? Silap. Katakan Allah sebut pada Imam Syafi'i begitu. Tapi kita yang memazak Syafi'i telah pun membebaskan hamba yang beriman. Adakah kita telah tersilap? Tak sah ke kita punya kafarah kita? Sah sebab dia juga hamba. Kalau kita bebaskan hamba yang bukan Islam, kita ingat salah. Rupanya tak salah pun. Tapi kita ni sepanjang kita di dunia kita bila kita sumpah kita Kita akan bebaskan hamba muslim Hamba muslim, hamba muslim Adakah kita berdosa? Tak Kita telah selamat Sama ada kita betul ke Kita salah ke Tetap betul Di akhirat kelak Sebab ada rasa berhati-hati Katakan pula Kalau rupa-rupanya di akhirat Allah sebut pada Imam Syafiq Betul cara faham kamu Saya tak nak ada hamba Yang bukan Islam yang dibebaskan yang saya minta bebaskan hamba muslim Adakah kita rugi? Orang, orang mazhab syafi'i rugi ke? Tak Tapi macam mana pula orang mazhab Imam Abu Nifah Yang membebaskan hamba yang bukan Islam ha, Ketika tu Alamak Memanglah tak berdosa tapi Hai, kalaulah saya Bebaskan hamba ke kan Best sebab saya tak salah Walaupun di akhirat tak berdosa Sebab isytihad kan ya? Setiap orang beristihad memahami Al-Quran Memahami Al-Quran Siapa yang ijtihad betul dapat dua pahala Kalau salah dapat satu pahala Dosa ni tidak Sebab mereka mujtahid Jadi Kalau kita berpegang dengan pandangan Imam Abu Hanifah Kita sebenarnya berada dalam Keadaan yang tidak tidak selamat Dari sudut maknanya Lemah silap punya Ada kemungkinan boleh silap Mungkin betul mungkin silap Sebab kalau kita berpegang dengan mazhab Imam Abu Hanifah Kita bebaskan hamba Kristian Katakan di akhirat rupa-rupanya Hamba yang Allah inginkan mesti hamba Muslim Kita sudah tersilap melaksanakan perintah Allah Walaupun tak berdosa Sebab isytihad daripada mazhab Imam Abu Hanifah Kalau betul Okey Alhamdulillah selesai dah kita Ah betul Syukur betul Hamba Kristian pun tak apa Tapi Masih dalam keadaan Tak Tak dapat Kepastian Betul ke tak betul Kalau kita pegang mazhab <coughs> Imam Al-Syafi'i pula Dalam isu ini Katakan Imam Imam Syafi'i punya akhir hati Allah sebut Pendapatmu benar Alhamdulillah Kita orang Muzak Syafi'i selesai Alhamdulillah betul kita punya tindakan Katakan di akhir Allah kata Imam Abu Hanifah yang betul lah Imam Syafi'i Kamu tersilap Walaupun uh, kamu ingat Mesti hamba muslim Sebenarnya tak kisah Muslim pun tak apa Tak muslim pun tak apa Kita masalah ke? Tak salah Sebab kita telah Membebaskan hamba muslim Dan dia adalah Okey, itulah yang dimasukkan dalam perbahasan wal muqayyadu bil sifah yuhmalu alaihi al mutlaq. Cuba kalau siapa perasan, saya kata tadi sekarang ni yang Imam Harami datangkan ini dia tak berkaitan dengan taksis. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok ayat tadi ya, wa maka wa mu'minin ay yaqtulu mu'minan illa khata'a. Wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minah. Orang yang telah membunuh saya tak sengaja, Allah kata hendaklah dia membebaskan ha raqabatin, maksud raqabatin wahidatin mu'minah. Hendaklah dia bebaskan seorang hamba yang beragama Islam. Maka tidak berlaku lah umum. Tak berlaku umum. Sebab kita tak terjemahkan Maka dia hendaklah membebaskan semua hamba-hamba yang beragama Islam. Oh, naya dia. Selagi ada hamba Muslim, dia tak selesai lagi lah. Tak, Allah minta bebaskan seorang saja. Maka tidak berlakulah taksis di sini. Sebab taksis ni adalah, kalau ada lapas umum, kecilkan skop. Jadi sebab tu saya kata, sebenarnya ucapan wal-muqayyadu bi-sifah yuhmalu alaihi mutlaq Sebenarnya dia tak ada kaitan dengan isu Wataqid bil sifah dalam isu taksis Sebab isu taksis Taqid bil sifah maksudnya adalah Fas'am didatangkan selepasnya sifat Maka kecil lah skop dia Adalah uh, individu yang dikeluarkan Tapi dalam perbahasan yang sedang kita bicara sekarang ini Sebenarnya orang tadi diminta bebaskan seorang hamba Bukan semua hamba Maka tak berlakulah isu lafaz am bila tak ada lafaz am maka tak timbul lah selepas itu isu taksis tak berlaku lah taksis sebab taksis hanya berlaku kalau ada lafaz am sama juga dengan Allah Taala sebut ha fakaffaratu fakaffaratu it'amu asharati masakin min awsat ma ahlikum au kiswatu aw tahriru raqabah ai tahriru raqabatin wahidah Maka dia adalah lafaz yang bukan lafaz um. Bila dia bukan lafaz am, um, walaupun kalau disebut rakabati mukminah sekalipun, dia bukan taksis. Dia hanya taqid bisifah, tetapi bukan taqid bisifah yang berperanan sebagai mukhasis, sebagai orang, sebagai <coughs> mengecilkan skop lafaz am. Um. Sebab itulah Sebagian ulama mempertikaikan sedikit Imam Al-Haramain dalam isu ini. Kalau tadi walistisna ikhraju malaula okey istisna masih lagi dalam isu al-am isu taksis. Wa wa syatu yajuzu ay taqaddam al masyuk okay. okeylah uh, asyatu dengan maksud yang kita bincangkan tadi eh? dia berlaku juga uh, isu taksis. Walaupun bukan semua syarat kena kepada uh, bukan semua syarat membawa kepada taksis. Uh, sorry, tak syarat dia akan bawa uh, kalau tak syarat ni syarat dia bawa semua taksis eh kan al tak juga tak semua eh in muhammadun fa akrim <variety> fa ketika ni tak berlaku taksis dia bukan lafaz am baik walaupun syarat kadang-kadang berlaku pada taksis dan juga bukan taksis tapi dalam isu wasyatu yajuzu yataqaddal masyu dia kena juga dalam isu taksis tapi dalam isu wal wal wal, wal, wal bi sifat yuhmalu dia langsung bukan dalam tajuk taksis. Dia isu dia isu mutlaq mukayyad. Dan berlaku dua dalil kita nak buat macam mana? Pada dalil yang tidak diikat dengan sifat. Tapi ala kulli hal sebagai ulama kata seakan-akan Imam Ramain kata okey saya tadi sebut isu at-taqib bi sifat. Saya nak buat satu lagi taqib bi sifat tapi dia bukan berkait dengan isu Isu takhsis tapi dah lalang sebut jumlah kita ketahui hukum taqiq bersifat kalau lafaz itu bukan lafaz am um, tapi berlaku taqiq dengan sifat apa yang kita nak buat kalau ada satu lagi lafaz yang tidak ditaqiq dengan sifat nak disertakan ke atau setiap hukum berbeza seagak yang marami nak mendatangkan masalah baru yang bukan isu taksis tetapi ada sikit kaitan kerana isunya pada taqiq bisifah itu Okey, wallahu taala a'lam wa a'lam. <coughs> Selesai kita bicara tentang at-takhsis al-muttasil. Okey. Ya atau Yang mana? Macam mana nak tahu? Apabila kalau kalimah, okay, macam mana kita nak tahu Yang ni kita nak hukum dia sebagai mutlak, mukayyak ke ataupun am um, Dia berlaku taksis, tu masalah ni kan? Eh? Tu soalannya Cara ni adalah apabila kita mendapati kalimah itu mempunyai ciri-ciri am -ciri, um, Yang disebut oleh ulama' usul Al-ismul al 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 uh, yang mana contoh macam Kalau dia adalah Uh, is uh, dia adalah uh, lafaz mufrad yang ada alif lam atau dia adalah lafaz jamak yang ada alif lam atau ada kalimah man ma-ma semua tu yang telah dibincangkan sebelum ni. Jadi kalau ada ciri-ciri yang menunjukkan maknanya adalah semua ketika itu berlakulah am. Ha. Tapi kalau tak ada dia bukan lafaz am. Dia bukan lafaz am. Okey. Tahriru raqabah Maksud dia mutlak <coughs> Tapi kalau sebut Tahriru raqabah Ada alif lam ha, Ketika itu Dia akan memberi makna Hendaklah aku membebaskan Semua hamba-hamba yang, <coughs> yang ada di dunia ni Walaupun disebut al-raqabah Raqabah tu satu je kan Mufrad Tapi sebab dia mufrad Dia ada alif lam Jadi dia boleh memberi makna semua Tapi bukan itu yang Allah inginkan Sebab tu Allah katakan Fatahriru raqabatin Bukan fatahriru raqabah kalau sebut Ar-Raqabah Dia akan beri makna Kalau pada zaman tu ada seribu orang hamba Seribu-seribu dah kena bebaskan Okay <coughs> Jadi nak tahu kalimah itu Adakah dia takib bersifah dengan maksud taksis Atau takib bersifah dengan bukan maksud taksis Itu merujuk kepada kalimah yang digunakan itu Lafaznya lafaz am atau tidak sebab kalau dia lafaz am barulah berlaku taksis. Kalau tidak lafaz am maka tak berlaku lah isu taksis. Macam mana nak tahu lafaz am atau tidak? Dengan melihat ciri-ciri kalimah itu. Berlaku tak padanya ciri-ciri lafaz am atau tidak. Okey. Okey, selesai kita bicara tentang at-taksis al al-muttasil. Masuklah kita kepada perbahasan kedua iaitu at-taksis al al-munfasil. Sebab Imam Rami yang sebut sebelum ni Wahuwa yan qasimu ilah Mutasilin wa munfasil Gimana Di isu dia al Taksis al-munfasil Iaitu pada ucapan Imam Al-Haramai Wa yajuzu taksisul kitab Bil kitab Wal kitab bil sunnah Wa sunnati bil kitab Saya pernah dengar uh, Seorang syekh huraikan kitab ni Kemudian dia kata, mana Tadi Imam Haramir sebut Ada taksis mufasil Di <coughs> mana taksis mufasil? Tak ada pun Wal mutasil okay, okay, Mana wal mufasil? Tak jumpa kan? Eh? Saya pun masa tu ah, Betul juga eh Tapi lama-lama-lama Ini lama, lama, inilah sebenarnya eh pada wayajuzu yajuzu takhsisul kitab bil kitab wal kitab bil kitab itulah tajuk bicara tentang at-takhsis uh, al-munfasil eh? Walaupun Imam Ramai tak sebut Wa amal munfasil Fahuwa taksisul kitab bil kitab Tak sebut begitu Tapi rupanya itu maksud beliau eh? Iaitu pada ucapan Wa yajuzu taksisul kitab bil kitab Itu rupanya Tajuk bicara tentang Al-taksis Al-munfasil Takkan <coughs> Imam Ramai uji kita Siapa perasan-perasan lah eh? Takkan begitu eh Qala rahimahullahu 'azza wa jalla kita apa lagi ni? Tapi dah tengah malam ni tak sesuai nak hafal. Ya, dah tengah malam ni tak sesuai nak hafal. Kita baca je. Kita akan hafal pada pertemuan akan datang. Qala rahimahullahu wa yajuzu takhsisul kitabi bil kitabi. Boleh. Maksud dia tak ada menjadi sebarang masalah kalau al-kitab atau al-Quranul Al Karim dikhususkan dengan Al-Kitab. Maksudnya taksisul kitab, maksudnya taksisul kitab, maksudnya, -kitab. Maksudnya, -kitab. Maksudnya, ada ayat al Quran yang telah dikecilkan skop dia. Siapa yang mengecilkan skop dia? Al-Kitab juga. Mai ada ayat Al-Quran datang dengan lafaz am, tiba-tiba datang ayat Al-Quran lain yang bukan mencantum ayat lain, surah lain. Atau surah yang sama tapi bukan bukan apa bukan sambungan dia. Ayat lain mengecilkan skop tu. Jadi ada satu ayat Cerita tentang lafaz umum Ada satu ayat pula Menceritakan individu tertentu Yang hukum dia lain terus kalau, Tapi kalau ikutnya dia berada dalam Lafaz umum tadi Jadi berlaku taksis di situ Al-Quran dikecilkan uh, Lafaz umumnya Dengan sebab datang ayat Quran yang lain Jadi bil kitab Ay bisababil kitab Taksisul kitab bil kitab Maksudnya taksisul ayatin Quraniyah bisabab Maji'i ayat Quraniyah ukhra. Contoh dia apa? Contoh dia Yang saya datangkan dalam catatan saya Mudah ingat eh Bahkan Quran banyak Isu talak kalau Allah Subhanahu Wa Taala surah Al Baqarah ayat 228 ni eh. boleh catat ni Al Baqarah 228 ni nak rujuk senang. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihin thalathata quru. Allah kata apa? Wal mutallaqat semua wanita-wanita yang dijatuhkan talak. Kenapa semua? Sebab dia adalah lafaz jamak, ada alif lam, maka dia akan memberi makna al semua Lepas tu saya terjemahkan Semua wanita yang dijatuhkan talak Ya tarabbas nabi anfusihin Hendaklah dia menunggu Selama tiga kuruk Tiga kur Dalam mazhab Syafi'i maksudnya tiga kali suci Maksudnya selepas dia dijatuhkan talak Dia tak boleh berkahwin Melainkan setelah berlalu tiga kali suci Berlaku tiga kali suci Barulah dia boleh berkahwin dengan orang lain atau berkahwin dengan suami dia yang talak dia tadi Setelah waktu iddah dia selesai Contoh dia kahwin dengan satu orang Orang tu jatuhkan talak dia Dalam tempoh iddah dia tak rujuk Habis iddah Ish Mesis Teringat je kat awak Ini kata Dah habis iddah dah bang Buat main mahar baru Pergi pagi tok kodi mana ha, Kita kahwin sekali lagi Iddah dah habis tapi kalau dalam iddah dia boleh dia boleh kembali semula tak perlu kena akad nikah. Okey. Jadi ayat ini kata apa? Wal mutallaqat semua wanita yang dijatuhkan talak iddah dia selama 3 quru. Ayat surah At-Talaq ayat 14 Allah Taala sebut wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yadhuna hamlahum semua wanita-wanita yang mengandung Tempuh mereka, itu tepuh. Idah mereka adalah sehingga mereka <coughs> melahirkan kandungan mereka. Jadi, semua wanita yang mengandung kalau kalau, kalau berlaku talak, idah dia lama sampai anak dia lahir. Tak kisah berapa lama, tak kisah berapa lama lah Okey, sekarang ni ada satu orang perempuan kena talak Tapi dalam masa yang sama dia mengandung Mengandung dia, dia nak lahir anak lagi tiga hari Doktor kata tiga hari keluar lah anak, insyaAllah Tiga hari pun Tiga hari Lepas tu salin tu Dia nak buat macam mana Ikut ayat yang mula-mula wal mutallaqat semua wanita yang dijatuhkan talak dan dia bukan suami dia meninggal. Dia memang kena jatuh talak. dia termasuk dalam lafaz umum wal mutallaqat yatarabbasna nabi anfusihinna thalathata Tapi dalam masa yang sama ada ayat-ayat lain yang menarik dia keluar daripada umum firman Allah Taala wal mutallaqat tetapi dimasukkan kepada hukum baru. Macam mana nak buat? Jadi kita kata senang berlaku taksis. Jadi ayat yang kedua telah mengkhususkan umum ayat yang pertama. Jadi ayat yang pertama ayat Quran, ayat yang kedua pun ayat Quran jadi berlakulah taksisul kitab bil kitab. Okey. <coughs> <coughs> Dalam masalah ini memang masalah uh, berbeza pendapat di kalangan para ulama' eh, dalam memahami ayat ni. Macam mana nak buat sebab dua ayat bertemu? Pada wanita yang dijatuhkan talak tapi dia sedang mengandung. Tapi yang difahami dalam mazhab syafi'i kita adalah menggunakan konsep taksis. Iaitu, uh, wanita yang dijatuhkan talak itu, uh, semua wanita yang dijatuhkan talak, dia akan kena edah selama tiga kali kuruk Melainkan wanita yang mengandung Dia kena tunggu edah dia sampai dia lahir anak Kalau baby dia baru berumur satu hari ha, Tunggulah 9 bulan Lama sikit edah dia Kalau baby lagi tiga hari nak keluar ha, Tunggulah Kalau contoh Suami dia kata Aku jatuhkan kamu tarak Terkejut dia Keluar tu baby Dia kata Keluar abang tak apa bang, abang talak saya pun tak kisah. Kutulan ada orang tanya tiga hari lepas. Kawin terus lah. Ha, boleh kawin terus eh. Eh, tiga kali kuruk suami dia kata, "Dah, abang tak tahu. Ayat ni dah ditaksiskan eh." Itulah masa masa belajar waraqah tak ada datang dia kata, kat, suami dia lah. Okey. Qala rahimahullah wal kitabi bis sunnah. Ha. kalau tadi ayat al-Quran yang bersifat umum dikhususkan oleh ayat al-Quran juga.

Kalimah aulad itu jama' Dalam keadaan yang sama dia adalah mudaf Maka dia akan memberi makna Semua anak-anak kamu okay. Macam patah hari rakabah tu Rakabah tu je mudaf ilai Sebab tu dia tak jadi Dia tak jadi umum Okey dalam ayat ni pula yusikumullahu fi auladikum Allah telah mewasiatkan kamu semua Pada hak semua anak-anak kamu Semua anak-anak kamu tanpa kecuali ha, Kalau ikut ayat dah Dia akan jadi makna umum gitu Jadi awla itu mudaf Kalimah kum tu, domen tu mudaf ilaih Maka yang mudaf itu dia akan memberi makna umum Al-idhafah membawa kepada umum eh. Jadi Menunjukkan anak lelaki ada hak Anak perempuan ada hak Dalam pewarisan harta Kalau si ayah atau si mak dia meninggal Datang hadis Nabi SAW sebut apa? La yarisul mu'minul kafir <Sessizukat> Wa la yarisul kafirul mu'min Rawahul Bukhari Nabi SAW bersabda La yarisul mu'minul kafirah <Sessizukat> Wala yarisul kafirul mu'mina ha. La yarisul mu'minu al Orang yang beriman tidak akan mewarisi harta orang kafir Orang kafir tidak akan mewarisi harta orang mukmin. Kalau ikut ayat ini Kalau ayah dan ibu tak sama agama Si ayah Muslim, si anak bukan Muslim Atau terbalik Si ayah bukan Muslim, anak Muslim Kalau meninggal si ayah Anak tidak akan mewarisi Sebab Nabi kata La yarisul mu'minu al kafira Wa la yarisul kafiru al mu'mina Tapi kalau ikut ayat tadi Usikumullahu fi awladikum semua anak kamu Tak kira agama apa pun Kalau ikut kefahaman secara umum lah Jadi bertemu Pada isu kalau ayah dan anak tak sama agama Kalau ikut ayat kena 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 bagi harta pusaka Kalau si ayah meninggal Begitu juga kalau anak meninggal Tapi isu dia pada isu anak lah Kalau ayah meninggal anak dapat harta pusaka Okey Kalau ikut hadis Tak dapat Jadi kita nak pakai yang mana Kita kata semua anak-anak dalam ayat ni dikhususkan. Ada anak yang dikeluarkan daripada ayat iaitu kalau tak sama agama. Tapi kalau sama agama antara ayah dan anak, dua-dua agama Islam, okey. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unsayyin. Jadi ayat ini telah dikecilkan skopnya dengan sebab datangnya hadis tadi la yarisul mu'minul kafira wala yaisul kafirul mu'min sama juga dengan hadis yang kita biasa dengar al qatil la yaris al qatil lafaz mufrad ada alif lam dia akan beri mana semua pembunuh tidak akan mewarisi jadi kalau ikut dalam mazhab syafi'i kalau si anak tadi bunuh ayah dia tak sengaja contoh macam kisah pergi ke tasik pedu tadi pergi ke hutan pedu dia dengan ayah dia kuat buruk <coughs> Si anak tertembak si ayah tak sengaja Ayah kata sampai hati yang ha, bunuh aku Kamu bunuh aku sebab apa? Sebab anak kata saya tengok ayah muka macam pelanduk kan? Right? Maafkan saya ayah Ayah kata tak apalah aku maafkan ha, Kita jumpa kat akhirat nanti ha. Lepas tu ayah dia pun kolu right? Ayah dia pun kolu Jadi kalau ikut dalam Mazhab Imam Syafi'i Si anak tadi tidak boleh mewarisi Walaupun bunuh tak sengaja Sebab Nabi kata Al-Qatilu la yaris semua pembunuh tidak akan mewarisi. Dibunuh tak? Dibunuh. Sengaja ke tak sengaja? kita. Sebab berdasarkan umum hadis Nabi Al-Qatilu. Mai mana umum tu? Sebab di lafaz mufrad ada alif 8 Okey. Jadi orang yang membunuh juga tidak diwarisi. Tapi ni anak. Allah kata yurisu yusikumullahu fi auladikum. Lizakari mislu hadzil unsayain. Kita kata ayat Quran ini telah dikecilkan skopnya oleh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan sunnati bis sunnah hadis nabi dikecilkan skopnya dia dia lafaz umum ayat satu hadis ada lafaz umum tiba-tiba ada hadis lain kecilkan skop lafaz umum hadis yang satu lagi jadi hadis dikecilkan skopnya oleh hadis juga Okey. Yang ni kalau kita tengok antara contoh yang didatangkan oleh para ulama iaitu <coughs> pada hadis Nabi yang ringkasannya hadisnya panjang eh tapi ulama datangkan dalam bentuk ringkas fi ma saqatis sama al ushur fi ma saqatis sama al ushur fi ma kalimah ma. Ma kita dah belajar dah. Ma memberi makna umum pada segala apa tumbuh-tumbuhan maksud dia. Segala apa tumbuhan pun yang diairi oleh air di sorry, yang diairi diairi oleh air sungai ada air, air sungai asam As apa air air hujan al ushur hendaklah al ush dikeluarkan 1/10 per zakat perniagaannya eh, zakat pertanian eh? dia tanam padi dia tanam padi padi bukit dia tunggu air hujannya padi dia padi kuat tak perlu nak kena pasang pasang air tunggu air hujannya jadi akhirnya bila padi dia dah berbuah dia dah tuai padi dia dia kena keluarkan satu per sepuluh daripada daripada jumlah tadi untuk diberi kepada fakir miskin sebab nabi kata apa Fima saqatis sama' al-usuf pada semua tumbuhan yang diairi oleh air, sub, air hujan tadi hendaklah <coughs> uh, dikeluarkan satu per sepuluh eh? Kalau ikut hadis panjang ya fi masaqati sama wal uyun eh? au kana asariyan al usuf panjang hadisnya tapi kalau dalam kitab-kitab diringkaskan tu sebab kita nak ambilnya isu fi masaqati sama al usuf Okey, diringkaskan hadis eh. Dalam satu hadis yang lain, Nabi kata apa? Laisa fi ma duna khamsati Laisa fi ma duna khamsi 50. Uh, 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 so, eh sanaka duna khamsi awaf sura. Ausuk eh, laisa fi duna khamsati awsukin sadaqah ini pun ringkas hadis kalau ikut hadis panjangnya laysa okay, bima duna khamsi zaudin sadaqah minal ibil wa laysa bima duna khamsati awakin sadaqah wa laysa bima duna khamsati awsukin sadaqah okey kita ambil contoh dia laysa bima duna khamsi khamsati awsukin sadaqah tidak ada pada apa saja tumbuhan yang kurang daripada lima wasaq akan sedekah eh? wasaq wasaq ni sejenis sejenis timbangan sejenis kiraan orang dululah eh dia ada mood ha, baru ni kami pergi Madinah kami beli mood itu contoh mood eh ada tak tu mai ambil ya oh. ambil yang, yang tu jelah ha kotak-kotak sekali segar lah ini mood ha? Ini mood Pada zaman Nabi Ini bentuk mood Nabi Dia orang apa Dia orang uh, Tempa balik Berdasarkan sanatnya Sampai pada Nabi Ini satu mood Mana ini satu mood eh? Ha? zaman Nabi dulu Bila nak, nak sukat Beras berapa mood ah, ha, Sukat lah Penuh ni satu mood Dua, tiga, empat Kalau cukup empat ni Namanya satu sah Jadi ini contoh mood eh? Ini mood yang ada pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan sanad yang sambung sampai kepada Rasulullah. Bentuknya begini eh. Bentuknya dan <coughs> kiraannya begini eh. Nanti kita beli yang WhatsApp pula. Tapi WhatsApp orang tak buat lagi eh. WhatsApp. Satu wasap berapa kilogram? Okey. Bila di, di, kira kira, kira satu wasap, eh, saya kira sekejap. Oh, nak kira <coughs> Bagaimana lupa Ya lah marah kan Satu dua dua poin empat kilogram Satu dua dua empat kilogram Seratus dua dua empat kilogram Satu wasak Jadi Lima wasak Bersamaan enam ratus dua belas kilogram Enam ratus dua belas kilogram. Main Nabi nak kata sebarang tumbuhan yang hasilnya kurang daripada 612 kilogram tidak ada zakat. <coughs> Tapi kalau ikut hadis yang mula-mula tadi, bima saqatis sama al-ush apa saja tumbuhan yang terhasil daripada sebab air hujan turun diairi oleh air hujan kena bayar satu per sepuluh Ada Nabi kata kalau dia mesti lebih daripada lima wasak Dalam hadis tu Nabi tak sebut Maknanya tak kira sikit ke banyak ke Hatta kalau tumbuhan dia, tanam contoh tanam padi Keluar-keluar dua kilogram dia Keluarkan satu per sepuluh daripada dua kilogram Bagi berbagai bagi sikit Kalau pun sikit Kalau ikut hadis semula mula, -mula. <coughs> Lalu kata para ulama hadis yang mula-mula yang berbunyi fi masaqatis sama semua apa namanya tumbuhan yang yang dikeluarkan daripada bumi kalau diairi oleh hujan kena keluarkan 1.10 ini dikecilkan skopnya kalau ikutnya semua tak kira berapa jumlah uh, hasil yang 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 keluar dikecilkan skopnya kepada kalau mencapai 612 kg sebab dalam hadis yang lagi satu lagi Nabi kata wa laisa fi ma duna khamsati awsukin sadaqah tidak ada zakat sekiranya tumbuhan yang terhasil itu yang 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 dituai itu kurang daripada lima wasaq jadi hadis yang kedua ini kecilkan skop hadis yang pertama kalau ikut hadis yang pertama tak kira berapa jumlah nabi tak sebut berapa jumlah nabi kata apa saja main tak kira berapa banyak sekali pun Datang hadis kedua, kecilkan skop Bukan semua sekali Tak <tuh> Hanya kalau tubuhan itu Mencapai lima wasak Kurang daripada lima wasak Dia terkeluar daripada hukum hadis yang Mula-mula Lebih daripada lima wasak ke atas Dia masih kekal dengan hadis yang mula-mula Iaitu kena bayar satu per sepuluh zakatnya Kurang daripada lima wasak Dia dikeluarkan daripada umum Dia dipegang dengan hukum baru Iaitu tidak kena zakat Okey. Dan yang terakhir, cuma yang terakhir ni agak panjang sebenarnya. Tapi sikit lagi boleh. Siap lah, ya. boleh sikit je. Wa nutqi bil qiyas. Maknanya boleh juga berlaku takhsis pada an-nutq An-nutq ini yang dimasukkan dengan nutq ucapan lah Ucapan yang dimasukkan sini iaitu Qaulullah atau Qawlu Rasulillah Eh, hadis Nabi ataupun firman Allah Ta'ala Boleh dikecilkan skopnya Secara kias Maksudnya, Kias yang mengecilkan skop Kalau tadi ayat Quran Dikecilkan oleh ayat Quran Hadis Nabi dikecilkan skopnya oleh hadis Nabi Hadis Nabi dikecilkan skop Ayat Quran dikecilkan skopnya oleh Hadis contoh <coughs> Quran dengan Quran Ayat Quran dikecilkan skop oleh hadis Hadis yang dikecilkan skop oleh Al-Quran Oh kita tinggal satu eh Wa wasunnati bil kitab eh ai kita tertinggal ni eh? okey wa sallallahu <tell> <tell> wa sallam <tell> ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin so, saya nampak semua dah seronok tadi kan kita berhenti dululah sebab ada dua lagi tak apa, dua ni kita akan bincang dalam Pertemuan akan datang eh. Sebab kalau tidak nanti saya takut saya kena taksis Kelas dia ada banyak Kita kecilkan skop kelas dia eh. Kita datang, sekali-sekala Kita tinggalkan banyak kali Lagi berlaku taksis lah eh. Saya takut kelas saya kena berlaku taksis eh. Biarlah dia terus dalam keadaan umum Dan tidak berlaku pengecualian eh. Jadi kita berhenti setakat dahulu insyaAllah Pertemuan akan datang, kita akan Ambil dua yang berbaki Tapi dua tu dia Terselang eh Saya, ter, saya terselang tadi eh Maafkan saya Okey ada seorang soalan <coughs> <coughs> Seorang sahabat kita tanya Satu orang sebut La ilah Itu illallah hmm, tak. tidak berlaku lah kalau ikut kaedah yang difahami tadi kalau ikut berdasarkan kaedah tak kaedah apa namanya kaedah uh, istisna maka syahadah dia tidak diterima cuma secara amanahnya saya tak tahu adakah dari segi ni diterima atau tidak tapi kalau ikut konsep istisna tak berlaku sebab berlaku inqita' di antara mustasna dengan mustasna <coughs> kalau dibatuk tak apa masih dianggap tidak ni, kalau sampai setengah jam La ilaha <coughs> <coughs> illallah bantuk betul-betul kan Okey Masih lagi tidak dianggap terputus sebab di dekat Tapi kalau bantuk, koh kha koh kha kha Bantu, oh, ha, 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 ha. bantu doktor pun bagi oksigen Bantu dia bantu balik -bantu, -bantu. bantu keluar Illa'Allah Ok, ketika itu Ini kenapa tiba-tiba illallah ni Orang dah terlupa cerita la ilaha tadi eh? Sebab dia punya Berlaku al-fasil tapi itu dari segi semata-mata kita melihat kaedah istisna tadilah. Adapun dari segi hukum fiqh tu kena rujuk kita kita fiqh. Syarat amalan syarat tu jawapan ni. Okay. Adakah dia itu diterima Islamnya kalau dia sebut la ilaha patu dia berhenti atau dia sebut illallah dia berlaku di antara mustasna dengan mustasna minu ada renggang begitu di atau tidak Islamnya. Saya tak tahu. Okey. Senang eh jawapan begitu tak? Tahu tak tak tahu. Kalau tahu ke tahu. tak tahu kau bawa. tak tahu eh? sebab tak ada seorang pun yang tahu semua benda. Mereka orang gila. Eh? <tik> okay. Ada soalan lain? Terima kasih Itu, itu um, Apa cipu, apa itu? Ha, cuma dalam kitab warakat tak disebut. Kalau kita buka kitab lebih tinggi antara <tik> antara kalimah yang membawa kepada antara kalimah yang membawa kepada am yang dia dianggap sebagai am kalau dia adalah mudhaf mudhaf kalau mudhaf ilaih kalau tengok tadi tak jadi nah ha. ha. dia jadi macam mutlak dah situ melainkan kalau mudhaf ilaih ada alif lam baitut talabah contoh baitut talabah ini rumah untuk semua pelajar betul lah semua pelajar Kelantan contoh, inilah rumah dia Semua pelajar KL, inilah rumah dia Semua pelajar Aceh, inilah rumah dia Dia sebut, bayi tu talabah Tapi kata, innahu bayi tu talabatid ya, Maksudnya, ada beberapa pelajar tinggal di situ Berapa mereka? Bukan seorang, bukan dua Tapi mungkin tiga Sebab dia jama' talabah ya, Ada beberapa orang pelajar Mungkin tiga, mungkin empat, mungkin lima, mungkin lebih Yang pasti bukan seorang, bukan dua Ini rumah dia semua ada situ ke? Tak, tak, tak. Kenapa tak tak cakap di dalam? Okey. Jadi dia dia bahasa Arab dia seni di situ. Dulu saya pun tak puas hati. saya kata kenapa ada di dalam? rupanya dia, dia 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 penting di sudut makna. Cuma benda tu kita kena main selalu lah Bila kita banyak baca Banyak bercakap Jadi kita nampak perbezaan dia Berdasarkan makna yang kita inginkan Kalau nak kata Hazihi hazah Baitul Talabah Ketika itu dia jadi ah, ha, Lepas tu saya pun datang pula Al-Kalantaniyin ah Dia jadi taksis pula Baitul Al-Talabah til saya buka orang Kelantan tak boleh pergi lah ke situ Sebab dia dah berlaku taksis Okay Dia jadi ke situ eh Ini contoh je lah eh. Dia Ada Lam saja kadang-kadang sangat Sebab tu Al-Quran turun dalam masalah Sebab di detail sebab tu Al-Quran dan juga hadis Tak boleh difahami mereka dalam dalam bahasa Arab Bahkan kalau ikut Syekh Syed eh, Sorry, Syekh Yusri Sheikh Yusri tak setuju kalau kita menterjemahkan hadis Ajar orang bahasa Arab Lepas tu kita huraikan Biar dia faham dah, bahasa Arab dulu Sebab dia takkan mampu faham dengan tepat Kalau tanpa bahasa Arab Walaupun kita terjemah Sebab terjemah berdasarkan kefahaman orang yang terjemah Kalau si terjemah ataupun silap Habis dia ha. Dia silap, فضلوا هو, أدل هو.